Pada petang ni kami akan masak nasi biryani kambing. Jom kita masak. Masukkan minyak. Minyak ji. Bawang. Dan kita masukkan garlic. Lepas tu kita masukkan halia. Cengkeh. Kayu manis. Bunga lawang. Buah pelaga. Daun pandan. Kita masukkan cili. Daun ketumbar. Dan pemato. Dah nampak layu ni naik dah bau wangi. Kita boleh masukkan rempah biryani kambing kita. Daun. Lepas tu kita masukkan beras. Satu mangkuk beras kita pakai satu mangkuk setengah air. Sedikit garam, sedikit gula dan chicken stock. Dan kita tutup. Setelah 45 minit, siap sudah kita punya nasi biryani kambing. Selamat mencuba dan selamat berbuka.